Alhamdulillah. Nah, dapat cukup lagi sekali untuk sambung pelajaran kita. Kita sampai ke surat 11 kan? Alhamdulillah tu jadi dah. Okey. Padahal Jerman. Al-Kalimatul Jadidatu. The new words. Istiqbalun. Sedia. Istiqbalun. Ya apa? Reception. Reception. Apa lagi? Ra'isun. Maknanya ro'asa wasa'u asa'u presiden presiden okey parku parku jamak dia furukun difference okey okey sama. Salma, next one. Misalun. Jamak dia amsilatun. Example. Example. Mah. Mahlan. Slowly. Kismun. Jamaknya aksamun. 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 Department. Department, okay. Raman al-domatu al-domatu okay al-domatu ini tanda apa di depan al-fathatu Fathah, tanda atas. Al-kasratu, tanda bawah. Okay. Sama. Hadoro. Hadir. Hadir, okay. Yahduru. Yahduru mudare. Okay. Istarih. Take a rest. Jamaknya istarihu. Bukan. This one. Fi'il amar eh. Fi'il amar ya. Istarihu. Fi'il amar yes. Fi'il amar. Ini untuk hantar, ini untuk antum ya. Yeah. Maksud dia? Take a break, okay? Take a break. Come. Nah, datang ke okay. To come. Okay. Ya. Ya, apa tu? Ini mudah ya. Ya. Ya ti. He came, he come. Okay. He come. Nak tanya je. Yes. Yang PL amal ni mesti dia mula dengan alif eh. Alif. Alif ni dia bukan alif panggil hamzatul wasal. Hamzah tu wasal. Tapi tak ada tanda hamzah ni. Dia hamzah tu wasal dia bukannya tanda hamzah. Dia kalau tengok buka Quran alif hamzah kan dekat atas kan. Dia bukan hamzah. Dia ada macam ada benda curve tu. Kita buka Quran. Quran dia dalam tu ada. Bukan ya. Sabdu kan dia. Dia bukan sabdu dia hamzah dia. Ya. Kita tengok surah tengok Fatihah ya surah Fatihah. Nanti alhamdulillah kan. Nah tengok alif yang pertama alif pada masa sebelum alhamdulillah. Nampak tanda dia tu. Alhamdulillahirabbil alamin ke alham dengan al alamin al al al.
yang tu, yang the first letter tu Hamzatul Wasal, ya, bukannya Hamzah. Dia sebenarnya tanda burudu tu. Ah yes. Nah itu Hamzatul Wasal. Hamzah yang boleh sambungkan, ya. Sebab tu dia normally, sebab dalam bahasa Arab, dalam kalimah perkataan Arab, the beginning of a word tak dimulakan dengan alif, ya. Sebab alif ni hanya di tempat lain, kat ujung ke, kat tengah ke. Oh, dia bukan di depan. Kat depan sekali always Hamzatul Wasal. Tapi sebab susah tu dia Hamzatul Wasal, dia tu dia alif. Itu menggantikan Hamzatul Wasal. Yang ni pun Ad-Dhammah ni, ni alif ni sebenarnya Hamzatul Wasal. Yang ni Al-Kalimah ni alif ni sebenarnya Hamzatul Wasal. Kalau Hamzah yang atas tu, Hamzah Kat'i yang macam ni, Anta. Ni Hamzah Kat'i. Ni Hamzah yang atas alif ni kan. Ini nama Hamzah Kat'i. Hamzah Kat'i. Nah, yang ni nama, kalau ada tanda burudu ni, kalau tak ada tanda burudu pun, panggil Hamzah tu wasal. Kalau kat mula perkataan ni, yang Atta ni Hamzah Kat'i. Alif Kat'i. Nah, Kat'i. Oh. Macam Al-Kasrah tu alif lam, alif tu. Itu alif Hamzah tu wasal lah. Oh, dia tak tanda apa-apa, dia kosong je. Nah, dia kosong sebab dia susah nak tulis lah. So yang ada alif, ada Hamzah tu, yang bagi Hamzah tu Kat'i, ya. Kat. Alif ni ada dua jenis ni aja. Alif Kat'i dengan alif wasal. Oh, wasal. Tak, bukan dia panggil, bukan alif, panggil Hamzah. Hamzatul Qat'i, Hamzatul Wasal. Ni bukan panggil alif, Hamzah, ya. Oh, dia tak panggil alif. Ni panggil Hamzah, Hamzatul Wasal. Bukan. Tapi tulisan dia tulis alif kan. But this is not alif. Dia tulis alif tapi sebenarnya Hamzatul Wasal. Kalau di permulaan, perkataan. Sebenarnya Hamzatul Wasal dia ada tanda burudu ke atas dia. Kau tengok dalam Quran tu kan. Itu dia Hamzatul Wasal. Tapi sebab dalam ayat, dalam kebanyakan mesin cetak nak letak Hamzatul Wasal tu susah. So dia orang gantikan dengan alif. Tak ada apa-apa kalau letak alif kat depan perkataan, maksudnya ni Hamzatul Wasal. Alif kat, kalau ni alif kat belakang ni, ni alif. Ni alif. Hamzah tu wasal ni penggunaannya. Dia untuk sambung, ya. Hamzah untuk sambung. Sebab tu bila kita bersambung kan, minal kalimati, minal. Kita tak bunyi Hamzah tu wasal tu. Dia sambung je dengan ka'al tu kan. Minal kalimati. Ataupun was tarikh. Kalau sebab ada sebelum, ada was sebelum ni, was tarikh. Kita tak bunyi dia punya Hamzatul Wasal, was tarikh. Sebab dia sambungkan je. Dia wasal, dia sambung. Fungsi dia untuk sambungkan je. Sambung bunyi. Kalau macam ada was sebelum tu, was tarikh. Kita tak sebut was tarikh, kita sebut was tarikh. Macam. And then the difference dengan Hamzah, apa tadi satu lagi? Hamzah Kat'i. Hamzah Kat'i. Ya, dia bunyi macam anta. Dia anta. Dia Ata. Dia kalau ada wa pun, wa ata. Dia tak sebut was, wa ta kan. Wa ata, wa anta, wa ana. Dia kena sebut wa tu. Kalau ada wa, ana. Kalau ada wa sebelum ni, macam was tarikh. Atau macam ni kan. Ma. Mas muka. Mas muka. Kita sebut ni sebab ni Hamzah wasal. Mas muka. Kita sebut what is your name. Kita tak sebut ma is muka. Kita sebut mas muka. Kita sebut mas muki. Sebab ni Hamzah wasal. Mas muka. Kita sambung je. Sambung je. Sama dengan minal kalimati kan. Kan. Fil baiti. Sebab ada alif ni Hamzah tu wasal. Dia tak boleh sambung je. Fil baiti. Alif tak bunyi. Sebab ada Hamzah tu wasal. Ya. Yeah. Kalau on its own kita bunyilah macam ni. Ad-dhammah. Yang ni sebab dia fi'il amr
Kalau yang ni kena sebut istarih. Kalau kalau macam kalau ya sahabu, kalau pergi izhab. Kalau yakhruju ukhruj. Ukhruj dia punya fi'il amr ya. Ukhruj. Kalau jalasa yajlisu ijlis, duduk ya. Nama hamzatul wasal. Sebab sebab nak mudahkan itu dia dah dah accepted as a norm. Kalau alif kat depan perkataan itu sebenarnya hamzatul wasal, bukan alif. Ya. Yeah? Tapi kadang-kadang kita nampak dia tanda apa hamzah tu kadang duk atas kadang duk bawah dia, ataupun tanda itu, berudu tu duk bawah atau atas kan? Ada berudu dia selalu ke atas ya. Tanda berudu ke atas je. Kat bawah tu tanda hamzah. Hamzah kat bawah. Hamzah kat bawah saya tak tahu apa nama dia. Kalau hamzah kat bawah alif tu saya tak ingat nama, tak sure apa nama dia. Tapi bacaannya sama juga. Ya, kalau ke hamzah kat bawah ada i lah. Bawah kan, tanda bawah kan. Bunyi i lah. Iya. Hamzah tu wasal dia kalau ada bila sambung dia tak bunyi ya. Hamzah tu wasal tu memang tak bunyi. Macam mas muka. Fil baiti. Wallahi kan, wallahi billahi. Alif tu tak bunyilah sebab dia sambung ya. Okay, so the only sebab tu yang sebab kita confused, sebab kita dari kecil belajar ni alif ya. Uh-huh. Tapi bahasa Arab dia kat depan it's not alif, it's hamzatul wasal. Alif macam ni lah. Ni ni alif. Ni istiqbal. Ni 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 alif. Nah, wasa ni alif. Mahlan ni alif ni. Lam alif ya. Ha. Istarihu ni alif. Aksamun ni alif. Yang mana dia tak ada tanda apa-apa kat atas dia lah. Yes. Kalau dekat selain pada tempat depan dia semua alif. Tapi kalau kat depan dia hamzah tawasal. Okay. Okay. Ini hamzah tawasal, ini pun hamzah tawasal. Ini pun hamzah tawasal. Okay. Okay. Points to remember. Okay, Haji Rahman. Points to remember. In this lesson, we learn the following. Number one, the use of lam. It is a negative particle. It is used with the mudar, mudari. It brings about two changes. It turns the mudari into madi in meaning. And it changes the mudari from marfu to mahzum. Mahzum. Example, yajhabu, he goes. Change to lam yajhabu. Haba yang lam yazhab, he did not go. Okay, so ni dia maksud dia lam dia. Lam dia guna untuk negative particle lah, so tidak say no ya. So dia guna hanya dengan mudarik. Tapi bila kita guna dengan mudarik, maksud dia mudarik ada present tense, tapi bila guna dengan mudarik dia maksud present tense jadi past tense ya. So lam yazhab, dia tidak pergi, he did not go ya.
Satu lagi tanda tu dia tukar from yazhabu jadi yazhab. Tanda sukun ya. Dia majzumkan. Dia bermarfu ke mahzum. Ya, yeah, lam. Okay, Salma, macam yang keempat. The ending of mudarat majzum. The dhamma of the third radical is omitted in the four forms. Yazhabu, lam yazhab. Tashabu, lam tashab. Azhabu, lam azhab. Nashabu, lam nashab. So dalam semua ni, oh dia punya dhamma jadi sukun ya. So untuk hi, huwa, untuk ni apa? Siapa ni? Tashabu untuk apa? Antah. Azhabu. Untuk ana. Nashabu. Untuk nahnu. Okay. Kita baca B pula. Ni sama. As in the mudarek mansub, the nun is omitted from the following forms in the mudarek majzum also. Tashabina, lan tashabi. Oh, dia buang nun eh. Yes. Tashabuna, lam tashabul. Tashabuna. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yashabuna, lam yashabu. Tashabina tu siapa? Untuk anti. Anti. Tashabuna? Tashabuna untuk untuk antum. Yashabuna? Antuna. Dah. Yashabuna. Oh ya. Hiya. Dah. Eh. Aduh. Home. Home. Ha, home. Home. Ha. Yashabuna antum. Yashabuna home. Ya. Okay. Jeraman. The two forms yashabna and tashabna remain unchanged. Yashabna equals to lam yashabna. Tak berubah ya? Tidak berubah. Tashabna, tashabna, lam tashabna. Yashabna tu siapa? Siapa dia punya file dia? Yashabna. Yashabna kunna. Kunna, okey. Tashabna. Tashabna, tashabna. Antuna. Antuna, saya asanta. Banyak kan? Ya, asanta salam, okey. Okay, buat satu lah. Okay. Baca ni. Penjelaman. Here are some examples of lam. Lam afham hazal darsa. I did not understand this lesson. Okay. Lam afham hazal darsa. Second one, sama. Ahodoral tulabul jududu. Did the new student attend? Did the new student attend? Jawapannya? La. Lam yah duru. No, they did not attend. So, dia pakai yah duru je lam yah duru ya. Ataupun kalau
Nak guna ahdaratulab macam mana? Kan? La. Lam. La. Nak kita guna yang ni juga. Kita guna no. Dua. Ada the new students did not attend. La. Lam. Al tulabul jududu. Nah, lam ahdar. Lam ahdar. Oh ya, yeah, tadi majzum, maaf. Lam ahdar tulabul jududu ya. Sebab lam ahdar. Ahdar. Tulabu jududu. Tapi sebab ada dua sukun. Jadi ahdari lah ya. Ahdari at-tulabu. La lam ahdaril tulabu al-jududu. Patutnya sukun tapi sebab dia dua sukun bertemu dia tak boleh. Jadi roh akan jadi hidup kan ya. Jadi lam ahdari ya. Adapun la lam yahduru. Okey. Haji Rahman. Al-talibatu lam yazhabna ilal maktabati. The female students did not go to the library. Senang kan? The female student did not go. Ini jumlah apa ni? The female student. Jumlah ismiah. Ismiah. Tadi dia? Al-talibatu. Khabar dia? Khabar dia? Lam yashabu. Ayashaba ila al-maktabati. Lam yashabna ila al-maktabati. Okay. Itu jumlah apa tu? Yang bakang ni? Tadak ni? Yang khabar ni? Khabar. Jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Okay. Asanta. Jumlah fi'liyah. Okay. Ni baca ni Salma. If yashab tashab azhab nazhab followed by hamzatu wasal. The last letter takes a kasra to avoid iltika usakinaini. Iltika usakinai. To avoid the meeting of two sukun, ya? Yeah? Oh. Iltika usakinai, meeting of two sukun, ya? Yeah? Macam sukun ni jumpa dengan sukun atas hamzatu wasal tu, ya? Yeah? Alam tak tubul rasalata. Alam tak tubir risalah. Alam tak tubir risalata. Risalah. Did you not write the letter? Tapi lam, tak ada alif wasal situ kan? Ada ni alif wasal ni. Oh, dia tak tanda hamzah juga. Dia tengah-tengah tak hubung. Dia hamzah tu wasal tak ada hamzah. Dia tak hamzah tu wasal dia hamzah. Yeah? Hamzah wasal tu yang depan. Yang berudu tu. Yes. Dia kalau depan kalau tak ada berudu dia tak maksud dia ni hamzah tu wasal. Okey. Ya. Yeah? Confuse sekejap. Okey, next one. Lam tah tahfizil tahfazid tahfazid tah tahfazil lam tahfazil bukan zil fazid fazid sebab ta ya ni huruf syam fazid lam tahfazid talibatul Quran. The female student did not memorize the Quran.
So dia makzum dia kena jadi kasrah. Bersambung. Bersambung jadi kasrah ya. Kasrah. Disambung dengan kasrah. Ya. Jadi kasrah. Ini alam taktubir risalah ni jumlah apa ni? Jumlah ismiah. Kan. Alam tu kalau jumlah fi'liyah alam tu ishar harfu ya. Harf tak kira ya, dia kena isim. Harf kat depan dia pun tak kira lah, dia tak nak consider. So ni jumlah apa ni? Jumlah fi'liyah lah. Jumlah fi'liyah. Tu tak tubir risalah, so jumlah fi'liyah. Right. Mana dia punya fi'il? Fi'il tu taktub. Okay. Fa'il dia? Fa'il tu dekat dalam tu lah. Dalam. Siapa dia? Taktub. Anta. Maful lubih dia mana? Maful lubih tu letter. Al-Rasalah. Risalah. Macam mana kita kenal yang tu maful lubih? Macam mana kita tahu dia tu maful lubih? Sebab fathah. Sebab dia mansub dengan fathah. Mansub ya? Fathah. Okey. Yang bawah pun jumlah apa yang bawah? Lam sama lam lam tahfazit hafal memorize fi'il dia tahfaz. Fa'il dia fa'il dia tolibatu sebab marfu dengan doma. Ya, okey, asanti. Al-Qur'an apa dia? Dia punya apa dia? Al-Qur'an sebagai apa tu? Mahulumbi. Mahulumbi, okey. Dia apa mansub dengan fathah. Okey, good. Santi. Ada soalan ke? Semua faham eh, insya-Allah? Dia semua kalau apa ni mansub tu dia akan bawa ke kasrah juga. Yes. Kalau macam mana? Kalau mansub? Ni apa majzum tu? Jadi dia punya dia punya pronunciation tu akan bawa ke kasrah juga. Kasrah, yes. Dia tak ada apa ni? Ni apa? Fathah. Tak faham saya. Macam mana? Tak ada taktubal ke? Dia semua taktubal. Tak. Semua kasrah. Okay. Semua kasrah. Yes. Kalau dia bertemu sukun tu semua sak kasrah. For mudarik ni lah. Fi'il mudarik ni ya. Mudarik lam. Kalau fi'il mudarik. Tapi macam min ya. Harfu jar ya. Min. Min. Kalau jumpa. Okay. Minal. Dia jadi minal ya. Dia tak di, dia bukan kasrah ya. Dia bukan minil ya. Jadi minal. So this one jadi minal. Kalau man. Okay. Man. Man manil kan? Manil lazi kan? Manil lazi. Who is the one ya? Manil lazi. Kasara apa al-azujaj who broke the glass ya? So yang ni jadi manil, kalau min jadi minal ya? Dia terbalik ya, man manil minal ya. Itu inilah min harfu jar dengan hamzatul ini mani isim istifham ya, isim istifham. Mana pun lain kan je. Ini isim man istifham. Man is from kan.
Man is who. Man, from. Who. Min is from. From, oh, terbalik. So, min is harful jar, preposition. Man is isim istifham. Yani a ni harf istifham. Lam harf nafi ya. Tapi man is isim ya. Man isim istifham. So kalau yang ni pun bermula dengan ni jadi jumlah ismiah lah ya, sebab dia mula dengan isim. Dan min ni consider half jar. So tak consider dia tak ada nak tak consider lah. Kalau mula dengan al-baiti so, jadi min al-baiti is considered as the as the apalah permulaan jumlah tu ya. Tapi yang untuk fi'il mudhari' majzum kalau jumpa dengan hamzatu wasal macam ni kan ar-risalah al-Quran at-talibah ni dia akan jadi kasrah ya. Tubil taktubir risalah tahfazit talibah. Ya. Ini tak ada fathah ya, semua mesti kasrah. Untuk inilah, tapi kalau untuk antum form lain lah ya. Untuk ini saja ya. Dia tunjuk ini dulu ya, tu kemudian nanti tunjuk nanti. Okey. Ini untuk anta saja. Anta pun anta ataupun hiya ya. Atau ana, nahnu. Untuk tu saja. Okey. Ada soalan? Okey, kalau tak ada Isnan, Jeraman. Isnan. Lama. It is also a negative particle and it is used with the mudarek. It acts exactly like lam. It means not yet. For example, lama ashrabil. Ashrabil khuhwata. I have not yet taken coffee. Okay, you not yet drink coffee, yeah? Drink coffee. Satu lagi. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Walamma yadkhul. Faith has not yet entered into your heart. Nah, cuba kita faith iman ya. Iman belum iman. Belum masuk dalam hati kamu ya. Mana fa'il di sini? Fa'il di mana? Fa'il ni domain dia kan. Fa'il dia mana dua dia? Mana yang buat perbuatan tu? Yad hulu tu. Yad hulu fi'il, verb. Itu kata perbuatan. Dia punya fa'il. Orang yang membuat perbuatan tu. Walam yad hulu al-imanu fi hulu likum. Likum. Apa tanda fa'il? Tanda fa'il apa dia? Dia ada embedded kan dalam verb tu kan? Tak. Bukan dia embedded dalam verb tu. Ya, tak. Tu. Kalau ada fa'il kat luar dia tak embedded ke situ. Apa tanda fa'il? Apa tanda fa'il eh? Walamma yadkhulu il imanu fi qulubikum. Mana kata fa'il dia? Kum. Bukan. Kum. Ha? Bukan. Fa'il tu dua kan? Ya, dua. Dia kena ingat
Dia ha. Dua tu bukannya mesti orang tau. All this while I talk orang. Tak. Ha? Dia tanda fa'il. Dia mesti marfu. Tanda depan. Tanda depan. Oh, marfu. Ha, mana yang marfu? Imanu. Ha, imanu. Sebab tu dia translate as faith. Faith as iman sebelum masuk lagi dalam hati-hati kamu. So, iman is a do. Sebab tu. Okay. Oh, yad hulu tu yang embedded dalam dalam apa yad hulu tu? Yad hulu kalau tak ada fa'il kat luar. Kalau tak ada, kata ada isim yang marfu', dia punya fa'il ke dalam verb tu. Macam ni lah. Macam alam tak tu bi risalah. Yang ni dia punya fa'il tak ada kat luar. So, fa'il dalam tu anta. Yang ni ada talibatu. So fa'il dia talibah. The female student. Itu clear lah kan? Clear. Ini sama lah. Ini sebab dia marfu. So, this is the fa'il. So, fa'il is the iman. Iman. Sebab dia marfu. Walaupun bukan orang. Okay. Baru faham je. Kalau tidak all this one, I thought apa? Tapi kalau tak ada iman tu macam mana? Tak ada, tak ada. Apa yang boleh masuk? Walam mayat hulu. Dia. Siapa tu dia? Kan? Walam mayat hulu. Walam mayat hulu. Walam mayat hulu. Fi kulubikum. Dan dia boleh masuk dalam hati-hati kamu. Apa tu dia? Tak clear lah kan? Tak jelas lah. Tak jelas siapa dia tu. And it is. Tapi yat hulu ni. Masuk. Yad hulu ni makna dia masuk. Yad hulu. Masuk. Yad hulu home kan? Tak, yad hulu masuk, enter. Ya betul. Dia under home. Hua. Yad hulu ayah. Hua. You kan? Ya. Hua. You all eh? Tak. Dia. He. That person. That person. Oh, pasti mesti kena ada imanu dah. Nah, kalau tak ada imanu, kita ayat tu complete lah, tapi kita tak tahu siapa yang belum masuk. Kita tak tahu siapa yang belum masuk dalam hati-hati kita. Hati-hati kamu ya. Walamma yadkhul fi qulubikum, dan dia belum masuk dalam hati-hati kamu. Siapa tu dia? Allah, iman. Rasul, kita tahu kan. Kita tak tahu siapa. And iman tu is muzakkar ya. Sebab dia panggil yakul. Dia tak panggil tat, bukan dia she ya, he. Okay. Okay, second one. Zahaba abi ila makata walamma yarji. My father went to Mecca and has not yet returned. Zahaba abi ila Makkah, mana fa'il dia? Fa'il. Fa'il dia abi ya. Tapi kenapa tak ada tanda marfu'? Pasal tak ada marfu. Abi. Saya demam ni. Tak, sebab dia abu tu dia sambung dengan ya kan. Dia sambung dengan ya jadi abi ya. Sebab dia sambung dengan my tu, my father. Sebab tu. Kalau tak ada my tu abu lah. Abu ya. Kalau tak ada ya tu abu lah. Yes. Zahaba abu. Mudah-mudah lahir. Ini sebab mudah-mudah lahir lah ya. Kalau macam ni, kalau kita tukar pada Abu Bakar ya. Zahaba Abu Bakrin ila Makkah. Abu Bakar went to Makkah walamma yarji. Zahaba Abu Bakrin. Itu sebab nampak dah sebab dia dah marfu' ya. Bercampur dengan mai jadi abi ya. Sebab tu kita baca pun my father went kan, sebab this is the file.
Apa ni harf jar kan? Ila. Ila ha, from ila kenapa, ya. Kenapa mansub? Maka kenapa mansub? Kenapa tak makati? Kita tahu kalau harf jar mesti makata. Mabni lah. Tak. Makata. Tak. Makata ni Makkah kan? Ha, Makkah. Oh, Makkah ha. Kenapa dia tanda mansub tanda fathah? Oh ya ya. Mansub kalau tidak dia makatu kan. Kalau makatu dia marfu. Marfu pasal ada puja. Ya, puja kenapa tak makati? Oh, makati ya. Ha. Ah dia manu nasara. Ha, manu nasara. Yes. Okay. Alright. Okay. Okay, baca ni, Salma. After lama, the verbs can be omitted. Example, ahorojal tulabu. Pada akharajat tulabu ya kemarin. Akharajat tulabu. Nah ni. Have the student gone out? Bukan akharajal lagi. Sebab ni ni to huruf syamsiah ya. Oh sih mas sambung sekali. Sekali sebab ni huruf baca ada syaddah sini ya. Akharajat tulabu ya sebab ni harf syamsiah. Macam inilah macam dah fazit talibatu ya. Dia kena ada syaddah sebab ni huruf syamsiah. Asy-syamsu kan kita sebut. Dia sebut al-syamsu, asy-syamsu sebab huruf syamsiah. Okey. Boleh jawab lagi sambung? Lama. Not yet. Boleh jawab not yet aja ya. Tak payah sebut lama yakhruju. Kalau sebut lama saja dah maksud kita maksud dia lama ya yakhruju. Yakhruju ya. Yakhruju they have not gone out. Gone out. Yeah. Kalau nak senang selalu orang sebut tak ada sebut lama yakhruju kan. Dia sebut lama aja. Lama. Azhabta ila al-mustashfa lama. Tak payah sebut lama azhab tak payah ya. Lama saja. Okey. Jelas. Dia kalau jawab in written pun dia boleh cakap lama juga tak payah yeah. Pun. Ha, boleh. Tak salah lah ya. Taklah kalau ini English tu tak apa correct lah. Tapi dia boleh. Dia boleh. Not yet. Tapi kita translate as not yet je lah. Kita kalau boleh tulis lama yang kuju, dia not gone out yet lah. Yes. Dari segi makna lah bila dia cuba translate. Tapi lama saja boleh. Ataupun you can write down this whole thing. Okay. Yes. Okay. Nombor tiga. Nizaman. Parts of speech. In Arabic, there are only three parts of speech. Number one is nouns. Al-ismu. Like kitabun. Kitabun. Qolamun. Huwa, ana, haza, qabla. Qabla. Qabla apa mana? Qabla apa? Apa mana qabla? Qabla all. Every. Before. Oh, before. Ini apa nama dia? Isim apa ni? Ini apa nama dia? Ini zaraf ya? Zaraf zaman. Before. Kalau zaraf is isim ya. Ni haza
Isim apa? Isim isyara, ya. Apa apa? Zaraf zaman. Ya, yeah, zaraf zaman. Zaraf zaman. Zaraf zaman. Kalau zaraf makan macam tu dia inda. Inda is zaraf makan, ya. Zaraf makan. Inda. So ini is also isim, ya. Haza pun isim, ya. Isim isyara, demonstrative noun. Ana pun isim, walaupun dia domir. Domir pun isim, ya. Kua pun domir pun isim. Kalamun memang isim lah. Pen, ya. Pen, kitab pun isim lah, noun, ya. Baik, okay. Ba si ni Salma? Dia ada isim ni, ada marfu, ada mansub, kan? Ha, tapi kalau macam domir dia mabni, ya. Ni domir mabni. Haza qabla mabni, ya. Aha. Ya, dia tak ada dia tak tukarlah, dia mas marfu pun huwa, mansub pun huwa, kalau majrur pun huwa. Okey. Ana pun sama lah sebab dia mabni. Haza pun sama. Kan dia marfu' dengan haza juga. Mansub pun haza, majrur pun haza. Tak ada tanda bawah, depan ataupun atas, ya. Okey, dalam kes yang marfu' macam qalamun tu, Dia kan jadi qalaman lah kalau mansub dia. Qalaman. Tapi dia still a noun, kan? Still a noun. Semua ni still a noun. All of this still a noun. Walaupun dia tanda dia berubah jadi lain. Yes. Selalunya noun selalunya kan berubah lah, except yang kalau dia domir atau isim isyarah, dia tak tukar, ya. Isim mausul pun tak tukar. Isim mausul allazi, allazina, allati, itu isim mausul. Dia pun tak berubah, ya, dia mabni. Tapi noun yang ada tanwin, dia akan berubah, ya. Dalam keadaan macam apa ni, maqlum bi ke, mudah wilahi ke, benda ni situation dia akan berubah. Yes. Macam kalau kitabun, kalau dia mansub, kalau dia maqlum bi jadi kitaban. Kitaban. Kalau dia majrur, kitabin. So kalau marfu, kitabun. Kalau dia stand alone, dia marfu lah. Yes, kalau tak ada apa-apa dia memang marfu lah, ya. On by default, kalau on its own tak ada apa-apa, is marfu. Always marfu lah. Yes. Sebab dia stand alone, sebab tak guna lah, just a word je, kan. Hanya perkataan saja, dia tak bukan part. Kalau dia duduk dalam perkataan, dia punya situation berubah. Kalau di dalam jumlah, kita tengok apa dia punya function dia dalam jumlah tu. Kalau dia function dia sebagai fa'in, jadi marfu'. Kalau function dia sebagai maf'ul bih, dia jadi mansub. Kalau function sebagai mubtada, dia marfu'. Kalau function sebagai khabar, dia marfu'. Kalau mudah lahi, dia di... jadi majrur. Majrur. Okay. Kalau lepas hujan, jadi majrur, ya. Jangan masuk. Saya kencing. Okay, Salman. B. Al B. Al fi'lu verbs. Like kataba, yaktubu. Uktub. Laisa. So ini semua verb, eh? Verb. Yang kataba fi'il apa tu? Fi'il madi. Yaktubu? Fi'il mudare. Uktub? Fi'il amar. Laisa? Laisa tu no, kan? Tidak. Yalah, tapi fi'il apa tu? Fi'il madi. Fi'il madi, ya. Tapi Laisa dia tak ada fa'il, eh. Dia macam kana. Kana pun tak ada fa'il. Sebab Laisa dia masuk dalam
fi'il jumlah ismiyah kan. Pada maksudnya jumlah ismiyah, mubtada jadi isim laisa, khabar jadi khabar laisa ya. Khabar laisa. Okey. Dia panggil apa je? Dia panggil apa? Ada fi'il fi'il nakis. Ada fi'il fa'il dalam tu eh. Dia panggil fi'il nakis. Fa'il nakis. Fi'il nakis. Nakis. Yang tak nakis. Yang tak complete lah, yang tak sempurna. Tak sempurna ya. Nakis. Oh, nakis. Fi'il nakis. Ya. Yeah. Dia tak ada fa'il, dia tak ada maf'ul bih. Sebab dia masuk dalam jumlah ismiyah. Jadi mubtada jadi isim laisa ya, ataupun khabar jadi isim khabar laisa. Sama dengan kana lah, kalau kana masuk dalam jumlah ismiyah, khabar jadi isim kana, mubtada jadi isim kana, khabar jadi khabar kana. Isim kana dia tanda dia apa? Marfu' ke dhammah? Marfu' ke mansub? Isim kana. Mansub tak? Mansub. Tak. Isim kana marfu' ya. Macam ni? Tak ada yang sebut lah. Kana Muhammadun naiman. Yeah? Muhammad was asleep. Yeah? Kana Muhammadun naiman. Kana Muhammadun naiman. Yeah. Naiman sleeping eh, tidur. So isim kana is marfu, khabar kana mansub. Ya, yeah. Tapi kalau inna Allah ghafurur rahim. Isim inna jadi mansub, inna allaha ghafurur rahim, ghafurun khabar, inna marfu. Kita balik ya. Inna allaha ghafurur rahim. Kana Muhammadun. So isim kana marfu, khabar kana mansub. Ini isim inna mansub, khabar kana marfu. Ini rahim is a na'tu lah ya. Dia. Okay. Okay. Last one, particle. Jiraman, last one. Last one, particle. Al-harfu. Al-harfu, like ma, la, na'am, lam, sa. Ma maksud dia tidak, ya? Yeah? Ma. Tidak. La pun tidak. Na'am, yes. Lam pun no. No, did not. Okay. No, no did not. Sa ni will. Will, ha. Yeah, ini semua harf, ya? Yeah? So dalam kalimah ataupun perkataan dalam bahasa Arab ada tiga jenis perkataan ya. Satu isim, satu fi'il, satu lagi harf ya. Tapi yang partikel ni dia di situ tulisan dia berasingan tu sambung ni. Tengoklah macam sa dia sambung lah. Ha, sa sambung tapi lam, dalam na'am ni asing. Asing, asing. Ma pun asing. Allah pun asing. Macam wa pun asing kan? Wa. Wa asing. Wa. Wallahi. Wallah. Macam bi, dia sambung. Macam fi,
dalam dia dia asing. Lam asing, lam. Ha, lam asing ke? Asing. Kan la la sambung ya. Haza laka. Ya la la ataupun li ya itu sambung. Ada yang harf yang sambung, ada harf yang tak sambung. Ja'a. A ni is harf ya. Dia tak sambung. A ni ni a ni. Hamzah. Hamzah. Ini yang ni dia dia tak sambung. Oh, dia asing. Ha, dia asing. Dia memang tak boleh sambung je kan. Dia kalau sambung dia jadi macam lam kan. Ha, dia dia dia. Ha, dia dia tak sambunglah. Tapi dia sambung bila kalau alif, kalau alif sambunglah, alif sambung kat belakang. Ah, kat belakang sambung. Tu alif, tu alif. Oh ni ya Abdul Wasal. Ni Hamzah Qata'i ya, ni Hamzah Qata'i. Hamzah Qata'i. Okay. Okay. Yes. Okay. So, sampai sini dulu. So, besok kita sambung ya. Yeah. Okay, insyaAllah. Ada soalan? Soalan banyak je. Exercise ni saya terlekat dekat apa ni. PL Amal ni. Amal ni, dia nak start dengan alif. Atau alif wasal. Hamzah wasal. Tulis alif je lah. Tulis alif. Tapi maksud dia Hamzah wasal lah ya. You write alif depan. Bawah ke depan ke? Tak, kalau macam kalau fi'il am, kalau kalau kita tengok dia punya mudhari dia. Kalau mudhari yap tubuh, okey. Jadi yap tubuh kan. So dia punya hamzah wasal dengan u dengan dhamma. Tapi kalau macam jalasa, dia asal kataba. Yalah kataba, kita tengok mudhari dia. Oh mudhari dia. Tengok second word. Second word dia. Dia ikut second word. Yes. Kalau yap tubuh, jadi uktub. Kalau macam yajlisu. Kalau yajlisu, jadi apa? Ya, macam mana? Okay. Yajlisu. Yajlisu. Kalau yajlisu. Ajlisu lah. Ha? Ajlisu. Dia punya PL am dia apa? Ajlis. Ijlis. Ajlis. Bukan bukan aj ij ijlis bukan oh bawah ha bawah kasrah yajlisu yajlisu ijlis ha ijlis ya bawah ha kalau ijlis kalau yaftahu ya ya yaftahu ya. Dia he open ya ha yaftahu afa dan bawah juga if juga ifta ya pergi tanda atas kan tak dia walaupun tanda atas pun jadi depan dia if dia tanda bawah ya kalau yafta jadi ifta ya jadi pun jadi ijlis kalau hanya kalau dhamma jadi u kalau banyakkan kalau kasrah dengan fathah masih i ya bawah ya kalau kasrah dengan fathah masih i ifta ijlis tapi kalau dhamma yaktubu baru jadi uktub tu baca fi'il amal ni untuk semua domain ada dia punya apa fi'il amal yes mesti untuk ya second person lah second person saja second person saja yes sebab kita cakap dengan dia kan kita nak komen mesti ada orang yang depan kita tak boleh cakap dengan third person saja okey okey tak dengar. Nak cakap siapa kata person. Nak suruh macam ni eh. Nak suruh macam mana. Second person saja maknanya ada 6 item lah. Ah yes. Untuk anta, antuma, antum, anti, antuma perempuan dengan antunna. Okay. Okay. Okay insyaAllah. Alright. Alright, kita tutup atas bagi para insyaAllah. Subhanallah, bihamdik. Saya doa Allah nasta kita waktu bila lagi.